بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، ورب يسر ولا تعسر يا رب، مدحتنا كمي سمع. Kita bersyukur jumpa lagi hari Ahad ini. Lanjutkan pembelajaran kitab At-Takallum, kitab lengkap penyempurna dari kitab Durusul Lughah. Kita fokuskan percakapan, perbanyak kosa katanya juga, serta kaidah-kaidah latihan. Ini kita bahas tentang makanan. Tentang makanan ya. Buka halaman Musiti Rodiah halaman 82 ya. Halaman 82 Musiti Rodiah ada 82. Ummu Faizah hadirah. Hadirah Ustaz. Saya baca halaman 82 dengan judul Bilhanai. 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 Bilhanai wasyifai. Dalam keadaan sejahtera dan sembuh dari penyakit. Dalam keadaan sejahtera dan sembuh dari penyakit. Ini ungkapan ya. Ungkapan dari sebuah pernyataan nanti di percakapan ada. Kita baca al-mufradat. Al-mufradatu. Kosakata baru. Kosakata baru. Tentang makanan ya. Nam Ustaz. Makanan. Unzur. Wastami'. Undur, wastami, wakarir. Lihat. Lihatlah, lihatlah, dan dengarkan, dan ulangi. Naam. Wahid. Wahid, wajibatu, wajibatun, jamaknya, wajabatun. Nah, sarapan, makan apa, Makanan, Ustaz. Makan pokok. Makan pokok. Makan Makan. utama. Oh, makanan pokok gitu ya, Ustaz. Makan pokok atau makan utama atau makan besar. Makan utama. Makanan utama. Senang. Al-Faturu. Sarapan. Sarapan, makan pagi, fatur. Sarapan pagi. Al-Ghoda'u. Makan siang. Makan siang, makan tengah hari, bahasa Melayu. Tengah hari. Arba'ah. Al-Asya'u. Makan sore ya Ustaz. Makan Sore, malam. makan malam. Sore. Makan malam juga, Om. Oh, makan malam. Makan malam. Makan petang. Khamsah. Khamsah. Syab'anu. Kenyang. Penuh. Kenyang. Kenyang. Lawannya aksuhu. Lawannya aksuhu. Ja'i'un. Ja'i'un. Lapar. Lapar ya, ya un. Sita. Kita salah jatun. Kulkas. Kulkas, lemari ais, peti ais. Sabah. Sab'ah fakihatun buah. Jamaknya. Jamaknya fawakihu, buah-buahan. Buah-buahan. Teman ya. Tamannya tursi Au. au mukhallalun. Mursyi au mukhallalun. Nomor 8 itu ya. Nam Ustaz, Nomor apa 8 ini. tursi? Ini Om, mentimun diberi cuka atau di dalam plus acar. Timun
ini tursi untuk acar. Oh, acar ya, Ustaz. Tursi acar. Mentimun diletakkan di ples tuh. Ya, Ustaz. Acar. Kalau mukhalalun, mukhalalun sama, Ustaz. Ya, diberi cuka. Diberi cuka atau mana berbahan cuka? Acar mentimun yang diberi cuka gitu ya, Ustaz. Cara. Kursiun namanya. Tursi. Esa. Tisah khudorun. Khudor ini 9 tuh. Sayur-sayuran, Ustaz. Sayur. Sayuran. Sayur mayur. Sayuran. Khudor. Jamaknya khudrawat. Khudrawat. Udro. Sayuran tuh ya. 9. Kemudian sama kun. Samakun ikan. Kan. Ada 10. Daja jatun ayam. Daging Ayam. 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 Jamaknya om. Nya daja jun. Ayam-ayam. Nah. 12. Fato iru. Fatfair sejenis kue itu. Oh, Kue kering. kue Fatfair kering. kue kering. Ini om kue kering nih. Karena 12. mencari Oh, enam. kue kering. Fatfair. Toir kue kering. Ala 13. Halwa manisan. Nisan, permen. 14. Kopi. Kopi. Kalau teh apa teh? Asyayu. Syayu. Syayun. Nah, syayun. Syayun. Sambung. Khamsa ta'asyarah. Asyara labanun au halibun susu. Susu. 16. Baidun telur ya Ustaz. Telur, nah. Baidun telur. 17. Asalun. Asal. Apa asal? Asal, asal aja gitu Ustaz. Asalun. Enggak tahu Apa Ustaz. asalun ini? Asalun. 17 tuh. Madu. Garam Ustaz. Madu gitu. Oh madu. Asalun madu. Madu asal. Asal. Syai. Asal. Syayun teh. Eh, syayun teh. Kemudian Tisata asyara asyirun jamaknya asoiru jus ya jus buah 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 syurun lahmun jamaknya luhumun daging daging wahid wa isyurun murabba murabba merubah selai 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 coklat selai stroberi Nutella atau Nutella namus teh merubah selai ada tampilin nih 21 tuh oh naam bentuknya seperti ini nih selai senani wa ishrun khubzun roti Tapi khubzun. Khubzun. Tapi.
23. زبادي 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 زبادي. Ini om, yogurt 23. Zabadi. ya khair. Yogurt. Nah, yogurt. Zabadi. Arba'a wa ishrun. Zubdatun. Zubdah. Zubdah ini om. 24. Ini. Blue band. Oh, belum ben. Oh, Margarin mentega. mentega. Nah, margarin mentega. Zubdah mentega. Sudah mentega. 25. Jubenun. Jubnun. Apa tuh om? Jubnun nih. Keju, Ustaz. Nah, keju. Kraf, kraf. Keju. Keju. Kalau zubdah, Sudah mentega. kalau jubunun Keju. keju. Sita wa isrun. Zaitunun. Buah. Buah zaitun. Buah zaitun untuk gambarnya tuh. 26. Buah zaitun. Sabah wa isrun. Tokmiyatun au falafilu. Falafel, falafel ini kue kacang oh namanya. Oh, nah Ustaz. Banyak yang ini. Makanan Timur Tengah ini. Nah Kue Ustaz. kacang. Kue kacang dikepel-kepel tuh diulat-ulat. Falafel. Namanya Waishron. Uruzun. Uruzun sama dengan ruz, ruz ini om, uruzun tuh Kasih ya Ustaz. nasi, uruzun nasi. Pul is awishrun. Pulun. Pul kacang nih, kacang, sayur kacang tuh. Pul ini om, 29. Sayur kacang Sayur tuh. kacang itu. Full. Alasun. Sukarun gula. Gula. Sukarun. Wahid wa ishrun. Maun jamaknya miyahun. Air. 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 Minum. Sekarang fi'il mudhari. Ya kulu au yatana walu to'ama. Makan Makan makanan. dimakan. Makan makanan. Makan makanan. Ba Ba yashrobu. Sedang yashrobu. Minum dari madunya apa tuh? syaroba. Dari Eh, syaribu. Syaribu. jangan syaribu. Eh, apa Ustaz? Fa'ila. Fa'ila. Syaroba. Fa'ila. Oh, fa'ila. Syariba. Syariba. Nah, syariba seperti fahima, alima, rakiba, la'iba. Syaribu. Diulang tanpa diartikan nomor satu. Wahid. Wajibatun. Akhir wajibatun jamaknya wajabatun Bagus. dan alfaturu salasa algodau arba'a al-asya'u Khamsa. khamsah syab'anu aksuhu ya'i'un Nah. sita salajatun Sabah. Sabah fakihatun jamaknya fawakihu. Sama. Tamannya
Tursi au mukhallalun. Apa tuh artinya tadi? Kursi. Tursi acar. Acar. Timun diberi cuka ya. Is ah. Ah, udorun. Khudor tadi apa? Udor sayur mayur. Ah, sayuran. Asyara. Asyaro tamakun. Ahada asyaro daja jatun jamaknya daja jun. Nah. Isna asyaro fatoiru. Fata iru tadi apa tuh? Fatoiru kue kering. Kue kering, fata ya. Mana satu asyara? Salah satu asyaro halwa. Arba'ata asyaro kohwatun. Khamsata. Khamsata asyaro labanun au halibun. Sit. Sittata asyaro bayudun. Sab'ata asyaro asalun. Nah. Samaniyata asyaro syayun. Tis'ata asyara sebentar. Tis'ata asyara. Tis'ata asyaro asyirun jamaknya asoiru. Isyruna. Runa lahmun jamaknya lahumun. Luhu. Luhumun. Ahada Wahid. wa ahada wa isruna Wahid. Wahid gitu. Wahidun. wahidun wa isruna murabbi. Murab. Murabbi Bukan. murabba. Murabba apa tuh? Murabba selai Ustaz. Selai. Nutella. Nutella. Selai. Isnani. Wa isrun. Wa isruna khubzun. Salasa wa isrun. Salasa wa isruna zabadi. Zabadi apa tahu? Zabadi yoghur. Yoghur. Yogur, nam yogur. Arba wa isrun. Arba'a wa isruna zubdatun. Zubda tadi apa? Zubda. Tega Ustaz. Tega. Khamsa wa ishrun. Khamsa wa ishruna jubnun. Jubnun apa? Keju. Keju. Sitta wa ishrun. Sitta wa ishruna zaitunun. Nah, sabah. Sab'ah wa ishruna to'miyatun au falafilu. Kue apa tuh, Om? Kue kacang. Kacang. Tamania wa isrun. Tamania wa isruna urzun. Zun nasi. Nasi. Tis'a wa isrun. Tis'a wa isruna pulun. Fulun tadi apa tuh? Ful. Lun kacang, sayur kacang. Kacang. Salasun. Salasuna sukarun. Wahidun wa salasun. Wahidun wa salasun maun jamaknya miyahun. Fi'il mudhari. Ya'kulu au yatanawalu ta'ama. Ba. Ba yashrobu. Syukran Mufaiza. Apa nusta jazakallahu khairan wa fika barakallahu. Sama. Umu Ayuliana kita baca. Naam. Percakapannya dengan judul Al-Faturu Jahizun. Sarapan pagi sudah Siap. Sudah siap. Sarapan sudah siap. Nah, Sarapan sudah siap. ada percakapan antara anak dan ibu. Al-auladu istami dulu, istami'.
Istami' wafham. Simak. Simak dan pahamilah. Ala auladu. Al-awladu. Sabahul khair ya ummi. Selamat Selamat. pagi wahai ibuku. Nam. Al-ummu. Sabahun nuri ya awladi. Hayyal faturu jahizun. Selamat pagi, wahai anak-anakku. Selamat pagi wahai anak-anakku. Kemarilah. Sarapan Ayo. sudah siap. Atau ayo, Ayo sarapan. kemari. Ayo sarapan sudah siap. Samiratu. Samiratu. Madza fil faturi ya ummi? Apa Apa sarapan paginya? apa sarapan paginya wahai ibuku? Anaja'i'atun jiddan. Saya lapar sekali. Maaf, saya lapar sekali. Saya sangat lapar. Saya sangat Al-um. lapar. Al-ummu fil faturi jubnun wabaydun wa zaitunun wa murabba wa atalun wa zubadatun wa khubzun wa syayun. Sarapan paginya ada. Sarapan paginya ada keju, telur, zaitun, wa murabba. Murabba apa tadi? Merba. Tadi itu. Selai, Selai. asalun, madu, zubadatun apa tadi? Zubdah. Zubdah. Blue band. Oh, Dan mentega blueben, mentega. mentega dan teh. Khubzun. Roti dan teh. Roti. Entah. Sa'idun. Maidun. Hal fil faturi fulun ya ummi? Apakah sarapan paginya ada? Apakah sarapan paginya ada sayur kacang, wahai ibuku? Ana uhibbuhu kasiron. Saya sangat menyukainya. Al-ummu. Al-ummu. La, laisa fil faturi fulun ya waladi. Tidak, Tidak. tidak. Sarapannya tidak ada. Sarapannya tidak ada sayur kacang, wahai anakku. Ini yang suka sayur kacang tuh si Said. Nah. Benar ya, perkata. Ahmad tidak suka. Ahmadu. Ahmadu. Ana la uhibbul fula fil faturi. Saya Saya. tidak menyukai sayur kacang Wahai. untuk sarapan wahai. Pada saya. Saya tidak suka sayur kacang untuk sarapan. Al-um. Nah. Al-um. La. La taqul hadha ya Ahmad. Qul. La afas. Qul afadiluhu. Qul Qul lukuan. ya. Qul la. Ufadiluhu kullu ta'ami min ni'amillahi. La takul hadha ya Ahmad. Jangan. Jangan memilih. Jangan kamu katakan Jangan kamu katakan ini seperti ini, wahai wah. Ahmad. Jangan berkata demikian, wahai Ahmad. Nah. Kul Katakan. katakanlah. Katakanlah. La afudilahu. La Aku tidak. ufaddiluhu. Ya ufadiluhu. Saya tidak mengutamakannya. Saya tidak mengutamakannya. Nah, Setiap makanan dari nikmat Allah. semua makanan berasal dari Nikmat Allah. nikmat Allah. Ahmadu. Ahmadu. Ana asifun ya ummi. Saya maaf, wahai ibu. Maaf wahai ibuku. Al-ummu. La ba'sa ya waladi. Tidak mengapa wahai anakku. Hayya gusilu aydiyakum wasammu allaha wa kulu. Hayya ighsilu aydiyakum. Ayo, cuci. Ayo cuci tanganmu, cuci tangan kalian dan sammu dan makan. Samullah, sebutlah nama. Dan sebutlah nama Allah. Dan Tapi makanlah. dan Pukul makanlah. dan makanlah. Al-faturu lazizun jiddan. Salimat yadaki ya ummi. Iya. Sarapannya
Enak sekali. Nah, sarapannya enak sekali, wahai ibu. Wahai ibuku. Salimat siadaki. Kalimat. Semoga Semoga Allah. Kalimat. Senantiasa Senantiasa. Apa? memberikanmu apa tuh? Memberikanmu. Keselamatan. Selamatan. Sejahtera. Ya ada kan tangan ya? Naam, Ustaz. Ya ada. Ya ada tangan tuh. Salimat kan selamat. Semoga tanganmu senantiasa senantiasa sehat gitu. Salimat. Ini ungkapan ungkapan doa ya. Naam, Ustaz. Seperti lawannya itu lawannya kecelakaan. Tabat. Tabat. Apa tuh? Dalam Tabat. surat Tabat sih ada. Yada fi labi wahad. Nah, itu kan doa ya. Naam, Ustaz. Doa kecelakaan itu. Kalau ini doa keselamatan. Kalimat sih ada. Naam, Kemudian Ustaz. sang ibu Al-umum bilhana'i wasyifa'i. dengan sejahtera dan sembuh Dengan selalu. sejahtera dan sembuh selalu. Khalas, Ustaz. Tanpa diartikan mungkin. Naam. Umur. Al-awladu. Sabahul Bentar. khair ya ummi. Nah, sebentar Sabahul Om. nur. Oh, nah. Yo, ulangi Om. Sabahul khairi. Sabahul khair ya ummi. Al-ummu. Sabahul nuri ya awladi. Hayyal faturu jahizun. Amiratu. Maza fil faturi ya ummi. Ana jaiatun jiddan. Nah. الفطوري جبن وبيض وزيتون ومربى وعسل وزبدة وخبز وشاي. هل في الفطور فول يا أمي؟ أنا أحبه كثيرا. لا، ليس في الفطور فول يا ولدي. نعم أحمد أنا لا أحب ال أنا لا أحب الفول في الفطور. لا تقل هذا يا أحمد. قل لا أفضله. كل الطعام من نعم الله. أحمد أنا آسف يا أمي. لا بأس يا ولدي. هيا اغسلوا أيديكم. وسموا الله وكلوا. الفطور لذيذ جدا. سلمت يداك يا أمي. بالهناء والشفاء. شكرا أم أيو بارك فيكم. Bisa kosa katanya banyak ya kita dapat ya. نعم. Praktekan mungkin. Praktekan. Ada Ummu Saidah. Hadirah. Hadir Ustaz. Kita praktekan berdua dulu ya. Naam Ustaz. صباح الخير يا أمي. صباح النور يا أولادي. هيا الفطور جاهز. الفطور مبتدأ. هيا الفطور جاهز. ماذا في الفطور يا أمي؟ أنا جائعة جدا. في الفطور جبن وبيض وزيتون ومربي وغسل ومربى ومربى وعسل وزبدة وخبز وشيء. نعم. هل في الفطور فول يا أمي؟ أنا أحبه كثيرا. لا، ليس في الفطور فول يا ولدي. أنا لا أحب الفول في الفطور. لا تقل هذا يا أحمد. قل لا أفضله. كل الطعام من نعم الله. أنا آسف يا أمي. فين أستاذ لايرني أستاذ؟ إيه ده؟ لم يه. لا لا بأس يا بأس. ولدي.
hayyaghsilu aydiyakum wasammullaha wakulu. الفطور لذيذ جدا. سلمت يداك يا أمي. بالهناء والشفاء. شكرا مسعيدة، بارك الله فيك. فيك بارك الله أستاذ. أمو سيد ممكن حاضرة dengan Ummu Ainal. Ummu Ainal juga hadirah. Insya Allah Ustaz. Ummu Ummu Ainal, Ainal. kaifa haluki? Alhamdulillah bikhair wa anti kaifa haluki ya ukhti? Alhamdulillah, alhamdulillah. Insya Ya. Allah. Ya, ya Ummu Allah. Sayyid. Ummu Sayyid al-awladu. Naam Ustaz. Sabah al-khair ya Umi. Sabahun nuri ya auladi. Hayya al-futuru jahizun. Al-fatu jahizun. Sedikit nampaknya Ustaz. Mada? Mada fil faturi ya Umi. Ana ja'atun jiddan. في الفطور جبن وبيض وزيتون ومربى وعسل وزبدة وخبز وشاي. هل في فطوري فول يا أمي؟ أنا أحبه كثيرا. لا، ليس في الفطور فول يا ولدي. أحمد أنا أحب الفول في أنا لا أحب الفول في الفطور. لا تقول هذا يا لا يا. تقول هذا يا أحمد، قل لا أفضله، كل طعامي من نعم الله. أنا آسف يا أمي. لا بأس يا ولدي، هيا غسلوا أيديكم وسموا الله وكلوا. نعم. الفطور لذيذ جدا. سلمات يداك يا أمي. بالهناء والشفاء. شكرا، الحمد لله. مو سيد الحمد لله. بارك فيكم. الحمد لله وفيك بارك الله أستاذ. أمو سيتي راضية ممكن؟ يا أستاذ. dengan أمو فضل الرحمن. يا أمو نعم سيتي أستاذ. راضية. أمو سيتي راضية الأولاد. صباح الخير يا أمي. صباح النور يا أولادي. هيا الفطور جاهز. جاهز. ماذا في الفطور يا أمي؟ فطوري. ماذا في الفطور يا أمي؟ jangan dibaca fu'um tapi fa fa. ماذا في الفطور يا أمي؟ أنا جائعة جدا. لابر. في الفطور جبن وبيض وزيتون ومربى وعسل وزبدة وخبز وشاي. هل في الفطور فول يا أمي؟ هل في الفطور هل في الفطور فول فا هل في الفطور فول يا أمي؟ bagus. أنا أحبه كثيرا. لا
Laisa fil faturi fulun ya waladi. Ini ibu bisa besarkan kita. Oke, ibu mana dia? Oh, atas nih. Halo. Ana. Ana la uhibbul fula fil futuri. Fil faturi Bagaimana tak? pakai fa'um Oh ya. faturi. Ana la uhibbul fula fil faturi. Bagus. La taqul hadha La ya takul. Ahmad. La takul. La taqul hadha ya Ahmadu. Qul la ufaddiluhu. Kullu ta'ami min ni'amillahi. Oke, okay, saya besarkan dulu ya. Ana asifun ya ummi. La ba'sa ya waladi. Hayyal silu aidiyakum wasammullaha wakulu. Iya. Ini saya besarkan lagi, Bebe. Al-faturu ladhidhun jiddan. Salimat yadaki ya ummi. Bilhanai wasyifai. Alhamdulillah bagus. Musti Rodia boleh ya? Ya, saya zoom besar apa sama Pak Ustaz. Mata dah. Syukran, Syukran Ustaz. Bar ikun nak. Ustaz, jazakallah khair. Wafik barakallah. Umu Ruli Azka bisa hadirah. Mungkin dengan Umu Fatimah. Umu Fatimah hadirah. Ya Ustaz. Dengan Umu Jihan. Mungkin. Ya nah Ustaz. Umu Fatimah al-Auladu. Auladu. Sabahul khairi ya ummi. Sabahun nuri ya auladi. Hayyal faturi jahirun. Ulangi om. Tidak ada khabar tuh. Sabahun nuri ya auladi. Hayyal faturu jahirun. Zun. Jahizun. Oh iya nama Ustaz. Sabahun nuri ya auladi. Hayyal faturu jahizun. Bagus. Mada fil faturi ya ummi. Ana ja'iatun jiddan. Panjang dikit dong. Ja'iatun. Ana ja'iatun jiddan. Fil faturi jubnun wa bayyun wa zaitunun wa murabba wa asalun wa zubdatun wa hubzun wa syayun. Bagus. Hal fil faturi fulun ya ummi. Ana uhibbuhu kathiron. Naam. La, laisa fil faturi fulun ya waladi. Naam. Ahmadu. Ana la uhibbul faula fil faturi. Full. Jangan faula, full gitu. Full. Ana la uhibbul fula fil faturi. La takul hadha ya Ahmad. Kul la ufaddilu. Kullu tu'ami min ni'amillah. Tipis, Om. Jangan min ni'amillah. Min ni'amillah. Kullu tu'ami min ni'amillahi. Bagus. Ana asifun ya ummi. Laba saya waladi. Hayak silu.
Al-faturu ladhidun jiddan. Salimat yadaki ya ummi. Bilhanai wa syifai. Nah, syukran Ibu Fatimah. Mujihan barakallah. Afan astaghfirika barakallah. Ibu Nur mungkin, Ibu Nur ya. Interaksi. Nam Ustaz. Ibu Nur dengan Mufaiza. Nam Ustaz. Ya. Ibu Nur al-auladu. Sobahul khair ya ummi. Ya. Sobahun nuri ya auladi. Hayya al-faturu jahizun. Mada fil faturi ya umi. Ana jai'atun jiddan. Fil faturi jubnun wa bayidun wa zaitunun wa murabba wa asalun wa zubdatun wa khubzun wa syayun. Nah. Alfil faturi fulun ya ummi. Ana uhibbuhu. Ana uhibbuhu kasiron. La, laisa fil faturi fulun ya waladi. Nah. Ahmadu. Kurang ke atas, Ustaz. Atas. Ana la uhibul fula fil faturi. Fa fil faturi. Ana la uhibul fula fil faturi. La takul hada ya Ahmad. Kul la ufadiluhu. Kullu ta'ami min ni'amillah. Ana asifun ya umi. Ana asifun. Ana asifun ya umi. La ba'sa ya waladi. Hayya igsilu aidiakum wasamulloha wakulu. Al-fatu atas Ustaz. Al-faturu ladidun jiddan. Salimat yadaki ya umi. Bilhanai wasyifai. Syukran Ibu Nur Faiza juga. Ibu Ramla hadirah. Ibu Ramla simak sepertinya. Ummu Fadil hadirah. Hadirah Ustaz. Afwan terlambat. Ummu Fadil dengan mungkin belum ya. Ayu Liana mungkin. Maaf Ustaz. Ummu Fadil al-auladu. Nah Ustaz. Sabahul khair ya Umi. Sabahun nur ya auladi. Hayya al-faturu jahizun. Mada fil fatur ya ummi? Ana ja'i'atun jiddan. Fil faturi jubnun wa baydun wa zaitunun wa murabba wa asalun wa zubdatun wa khubzun wa syayun. Hal fil faturi fulun ya ummi? Ana uhibbuhu kathiran. La, laisa fil faturi fulun ya waladi. Naam. Ana la uhibbul fula fil fatur. La taqul hadha ya Ahmadu. Kul la ufaddiluhu. Kullu ta'ami min ni'amillahi. Ana asif ya ummi. La ba'sa ya waladi. Hayya ghsilu aydiyakum. Aidiyakum. Aidiyakum. Wasamullaha wa kulu.
الفطور لذيذ جدا. سلمت يداك يا أمي. بالحناء والشفاء. شكرا أم عينة، أم ليانا وفاضل، بارك فيكن. بارك الله. طب يا أم عينة ماشي عادة؟ أم عينة الحاضرة؟ أم سيتي راضية ماشي عادة؟ يا أستاذ. يبقى دي لاير الجملة الجملة الاسمية نعم اسمية نعم كلمات atau ayat bermula dengan isim kata benda. okay. Apa Ayat yang bermula kata-kata yang bermula dengan isim, isim kata-kata benda. kata benda. Dia Okay. terdiri dari dua rukun, dua pondasi, mubtada dan Khabar. mubtada dan khobar tuh om. Ini jumlah Mana ismiyah. Ustaz? Ustaz, mana ya? Al-faturu. Faturu. Al-faturu. Oh, sorry. Al-faturu jahizun. Sarapan pagi. Sarapan pagi. Sudah siap. Tak dengar Ustaz, maaf. Apa? Sarapan pagi sudah siap. Oh, sarapan pagi sudah siap. Al-fatur sebagai Al-fatu sebagai mubtada, apa nih? Marfu. marfu Marfuun baca di marfu dhamma. dhamma ya. Ya. Jahizun sebagai Jahizun sebagai khobar marfuun di dhamma juga. marfu sama-sama marfu ya. Ya. Al-fatur mubtada jahizun khobar. Al-fatur jahizun. Lahid الأمثلة لا أمثلة مع سوري لا خذ الأمثلة مع المعلم. perhatikan contoh Perhatikan contoh bersama sama معلم. Apa nih ini معلم ini sama-sama. Bersama apa Ustaz? Maaf Ustaz. Oke. bersama Kali guru sama guru. Ustaz. Oke. al-mubtada wal khabar Al-mutada dan al-khabar. Al-mutada. Al-fa'puru. Jahirun. Jahizun. Bagus, sarapan sudah. Sarapan sudah siap. Sarapan Nah, apa? pagi sudah siap. Fuadun. Fuadun maghribiyun. Nah, Fuad. Fuad Orang makanan. Maroko. Orang Maghrib, Maroko. Fuad. Fuad. Berkebangsaan Maroko. Maghrib. Apa Moroko. Oh. Maroko. Fuad. Fuad apa berkebangsaan. Berkebangsaan Maroko atau orang Maroko. Moroko. Oke. Fuad mubtada maghribiyun. Maghribun khabar. Khabar. Yes. Maaf. Lagi satu bawah. Al-baydu fi thalajati. Telur itu terus itu dari di salah dalam jadi di mana di dalam salah jadi apa nih apa peti ais fridge fridge peti ais albaidu sebagai Hai baibu sebagai mutada mutada ada nah fisallaja jar majrur sebagai ya jar majrur sebagai sebagai khobar khobar ana
أنا أحب أحب الزبادي زبادية. Saya suka yogurt. Saya suka penzabadia. Yogurt, yogurt. Zabadian, kan zabadia. Oh, Ya. zabadia. Saya suka Yogurt. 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 Tadi ada tuh, ini. Oh, kacang. Bukan. Bukan, ini. Nomor Kenapa? 23. 23 tuh. Dua, tiga, dua, Yogurt. tiga. Yogurt. Butter. Yogurt nomor Eh, 23. yogurt, yogurt, yogurt. Zabadi namanya. Zabadi, astagfirullahaladzim. Ana Zabadi. domirun Ana domirum mutada. Mun, mun, munfasilun mun, munfasil. wahwa Wahua mutada. uhibbu az-zabadiyah. Uhibbu az-zabadi. Ya, mutada khabar. Kabarnya berupa Ya. jumlah fi'liyah. Jemaah. Okay. Hadza. Hadza sadiqi. Ini Ini saudara. Atau temanku. sahabatku. Ini Sahabatku. temanku. Hadza isim. Hadza isim isyarah. Wahua mutada. Sadiqi. Sadiqi khabar. Nah, khabarnya. Boleh ya? Khabarnya. Ya, ya, Ustaz. Ustaz, afwan, Ustaz. Namanya jumlah apa? Jumlah is Bismillah. Ismiyah. Nah. Syukran. Syukran Umu Ustaz. Umu Sayyid Ratibil. Umu Sayyid hadirah. Hadirah Ustaz. Latihan yang ba' Ratibil kalimati. Bismillah. Ratibil kalimati litakun litak lit Litukawina. Litukawina jumlatan kama fil misali ibda' bima tahtahu khaddun. Urutkanlah. Urutkanlah huruf. Kata-kata Kata. agar Urutkanlah menjadikan. kata-kata Agar agar menjadi. agar menjadi Kalimat. kalimat. Seperti Jadi contoh. seperti contoh. Ibda, mulailah dengan yang digaris bawahi. Mulailah dengan yang digaris bawahi. Contohnya tuh, yang digaris bawahi. Ana fil fasulia uhibbul ghadai. Ana fil fasulia uhibbul ghadai. Ana uhibbul fasulia fil ghada. Saya suka buncis. Saya suka Sayur buncis. sayur buncis untuk makan siang. Untuk makan siang atau pada waktu makan siang. Itu Ini. contohnya Om ya. Naam, Ustaz. Satu-satu, satu-satu ya. Wahid. Naam, Ustaz. Wahid. Muhammadun. Bagus. Muhammadun yadrusu fi Qahirah jami'ah jami'atin jami'ati Fi jami'atil fi jami'atin qah Muhammadun yadrusu fi jami'atin al-Qahirah al-Qahirah. Muhammad sedang menuntut ilmu di Di Universitas Universitas Kahirah. Kahirah. Syukran. Musayyid. Jazakallah khairan Ustaz. Umu Jihan, Isnan. Ailati. Bagus. Ailati. Madinat. Madinati. Bukan. Oh ya. Ailati di Masko, Madinati. Ailati taskunu tinggal. Ailati fi taskunu. Jangan. Jangan fi. Dulu jangan. Ailati taskunu. Madinati di Masko. Fi. Nomor tiga. Oh iya iya. Ailati taskunu di Masko fi Madinati. Di Madinati. Fi Madinati di Masko. Ulangi Om. Ailati. Ailati taskunu
Dimasko fi madinati. Di madinati Dimasko. Terakhir tuh Dimasko. Ulangi. Mujihan yang pas. Ailati taskunu madinati fi Dimasko. Taskunu fi. Ailati taskunu fi madinati. Madinati fi belum pas. Mujihan belum pas. Ailati taskunu fi madinati Dimasko. Ah, gitu pas itu bagus. Keluargaku tinggal di kota Damaskus. Di kota Dimasko. Damaskus. Suria tuh, Damaskus Suria. Sukran okay. Mujihan. Mufadlur Rahman salah. Wafika. Salasa. Nahnu natanawalul asya'a fil baiti. Bagus, Mufadlur Rahman. Kami makan malam. Kami makan malam di rumah. Makan di rumah. Syukran. Ummu Fatimah. Arba'ah. Ummu Fatimah, empat. Ummu Fatimah ada. Ummu Ayuliana mungkin, empat. Naam, empat. Muradun Layla. Muradun nama laki-laki itu. Oh. Muzakkar. Muradun. Oh. Muradun. Muradun wa Layla. Muradun. Muradun Layla. Bukan. Murad orang Turki. Muradun Turkiyun wa Layla Misriyatun. Saya murad orang Turki. Dan Layla ya. Orang Mesir. Orang Mesir bagus kurang mu ayo. Ummu Fadil khamsah. Khamsah. Ana asifatun ya abi. Saya mohon maaf. Saya mohon maaf hai ayahku. Ayahku. Bisa Om ya? Insyaallah. Ummu Fadil alhamdulillah syukran semua diawali dengan isim atau dengan domir jumlah ismiyah sebagai mubtada Om ya. Sampai sini mungkin jumpa kita ada zuhur, jumpa lagi besok durus suluga. Semoga Allah taala. Afan Ustaz. Fadrium. Afan Ustaz. Itu kalau yang barusan di percakapan itu kan telur itu pakainya baidun. Tapi tetap pakai hadhihi kalau misalnya iya. Apa sih? Baidun. Karena jamak jenisnya. Jamak ligra akil oh, ya. Na'am. Satu buah telur. Oh, na'am. Baidun. Baidotun. Baidotun. Seperti itu. Oh, na'am Ustaz. Seperti samakun ikan. Jamak tuh, seekor ikan. Samakatun. Samakatun. Oh, samakatun. Oh, jadi yang tadi itu jamak-jamak ya Ustaz. Ikan-ikan, telur-telur maksudnya gitu. Oh, na'am Ustaz. Jazakallah khair. Tiburtuqalun. Burtukal, jeruk secara umum. Kalau sebuah jeruk. Burtukolotun gitu. Gitu Om, burtukolotun. Tambahkan tak marbu. Oh, burtukolotun. Jumpa lagi Ustaz. Naam Ustaz, jazakallahu khair. Sama Om. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Harus semangat belajar Om ya. Mesti semangat belajar ya. Ya Ustaz. Enggak boleh putus asa Om ya. Ya Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik. Barakallahu khair Ustaz. Sama Om.